Bentangan orang pergi ke kubur. Aku senam buram ke Tajikistan. Yau riu kraw ke pensir. Tung ini sengap. Kat kum giripod laong ke Tajikistan. Kal aku senam buram yau riu kraw ke pensir. U amat syak mazut. Ubadai kupajong amat mazut. Ubadai mentau nong yelam ke liang persyak. Ban yelik tema bat ke Taliban. Kani gajing aku senam yau kupajong amat mazut. Kadai hadin arpo senam. Kajing syak penyap jungu. Kat Tajikistan, kalau aku senam ru yo presiden berim ke Afghanistan. Ubadai, Burhanuddin Rabbani. Badia kani ke kusnam. Laai do presiden ke Tajikistan. U Imam Ali Rahman. Kani kajing aku senam yo kini ke Arngut. Kadai, nabenta kajing nyerap jungki. Ban penlong yo kajing yakan yesuk. Bat kadai ru kajing nyerap. Ban penkut yo ketamapok ying ha Tajikistan. Yau ni kupajong amat mazut. Latif ru ku menang yalam kelian persyak ya ke Soviet Union. Haki senam kat kendai sepak prapo. Bad ulong ru unang yalam kelian persyak ya ke Taliban. Yau amat syak mazut. Ubadai ru kupajong amat mazut. La syak penyap ha ke Taliban. Hadian arsni ke jing syak atak ke World Trade Center ke Amerika. Kabal latif kum ke 9-11 atak. Haka ni kepor. Bo kupajong amat mazut u syak penyap. U amat mazut udang don. Kat arsenam kerta. Halor ke jing yok pedeng ya kena ke kusnam jong kupa. U amat mazut u laul. Bau kupa jong u hikai ya u. Ba om jedai. Ban pendam hakit leno. Kena ke dekat daubar rabba. Ba balai u amat mazut. Om pendam hakat Taliban. Namar. Pusat. Ya ke jing syak penyap u kupa jong u. Ku boleh sibuk.